Second game. Untung ah, alhamdulillah ha. Mana? Apa ni tak upload? Apa tadi? Alhamdulillah masih live. Alhamdulillah. Ame, okey, tak ada copyright ah. Copyright saja, boy. Kamu buka lagu album kenapa? Tak boleh pula lagu beli. Tu siapa? Ben, Ben, Ben. Selak, selak, Ben, selak, Ben, selak. Ben, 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 Ben apa yang boleh? Ben pas. Walaui, ada Omni. Ambil tanker, ambil tanker lah. Apa sih? Ah, tanker. Ambil tak hantar. Tak hantar lah, tak hantar, tak hantar. Tak hantar senang sikit. Tak hantar. Ah. Amir cakap dengan orang sebelah. Oh, ingatkan Fazir ni. Aku tak ada. Ada siapa ni semua? Sultan Blue Bay. Siapa duduk bottom dengan aku? Siapa yang duduk bottom dengan aku? Aku bottom. Copyright man eh. Aduh. Bagiru ni. Saya pakai base hunter. Apa he? Pakai base hunter. Mashup hunter. Hai. As. Lambat.
Amir, dah siap kasut tu, ambuat ini saja. Ni ah. Astaghfirullahaladzim, awal ni aku tekan. Depan lah sini. Nice. Nice Afazil. Okay. Ha? Ha? Why are you here? Oh, why? Why suku? Astaghfirullahaladzim, jadi nak kena. Eh, barang hilang, lupa nak komen. Apa? Siapa pula? FK?
Tak ada orang AFK pun. Aku tak faham lah draw ni. Draw ni. Dia mimpi basah banyak kot. Eh, barang hilang, barang hilang. Seri barang hilang. Habis lagi tempat dia. Habis lagi tempat. Habis. Oh, Fazil. Alti Fazil. Fazil. Go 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 go. Go go. Go. Eh, Amir hat skill satu memang dia tak ni je. Ha? Ah, etek etek. Skill tu tu CM tu kalau boleh. Ah. Kamu nak mati dia pun. Skill satu dia, skill satu dia. Boleh. Dong. Go go go. Fazil go depan Fazil. Go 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 go. Astaghfirullahaladzim. Astaga. Okay. Why are you chicken litter? Okay, ni Runa, Runa. Gampang. Ada tak kena. Ya. Yeah. Apa dapat ni? Dapat ni buat apa? Ha, dapat ni sedap juga. Ramai. Dah lepak lu. Boleh, boleh go, boleh go, boleh go. Fazil Adalti. Go Luna, go Luna, go Luna. Go Luna, go Luna, go Luna. Luna Maya, Luna Maya, Luna Maya. Ah. Fazil Adalti, Fazil. Nah, Luna Maya, Fazil. Fazil, Luna Maya. Nice. Luna Maya, ye. Luna Maya, ye. Amir tak dapat item lagi.
Astagfirullah. Ambil ambil ni ambil. Oh, dah. Dah dah tunggu dah naik. Apa? Oi. Sekek sikit, sekek sikit. Astagfirullahaladzim. Masih mana kamu? Di manakah anak kambing saya? Anak kambing saya. Dah aku sorang dia nak masuk. Pasal tak ada lega. Beli lah nanti. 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 Alah weh. Eh, alti ada kan? Relak. Weh, barah cek. Fazil, alti kat Luna Fazil. Alti kat Luna ni Fazil. Fazil! Mana Fazil? Woi, bagi aku rempis, bagi aku rempis. Dah, dah, tak payah hitik, tak payah hitik. Woi. Nah. Gampang, gampang. Renjadah, ada KS ya. Eh, jom lah. Apa kami? Ah, tok, tok, tok. Tak ada nak ambil tower ni. Astaga. Bagi Amir, bagi Amir, bagi Amir. nak, nak juga. Nak juga rempih dia. Ambil lah. Dapat ke pun. Mana tak. Mana aku pun habis. Apa hal nak lari? Ah, balik ah, balik ah. Balik ah. Balik ah, sedih ada. Ambil ni rune bottom. Rune rune rune. Rune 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 rune.
Jom Fazil. Go go go. Ada hati je. Gago. Ha, Amir. Amir. Curi chicken nampak. Amir. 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 Jom lah. Fazil, mana pakai Fazil? Memanglah ada orang. Oh, apa hal? Nampak nampak takut sekarang. Tadi elok eh. Oi, dekat belakang. Rapak. Tak payah. Meh. Weh, apa sel kau kat luar? Mak Fazil, patutlah rasa lain. Kamu kamu tak masuk. Aku kat atas. Aku nak ulti kamu. Tekan lah. Tekan. Tekan. Tekan mereka tu. dia sekali package mana kurang? Mana yang kurang eh? Fazil telah mampukan aku. Fazil telah mampukan aku. Tolong ale. Ha. Oh, udah dia mati. Dia mati. You now have mega creep. Fazil telah menghampa aku. Patutlah selain macam. Kalau tidak tak mati dia. Aduh. Aduh. Jom masuk ah, masuk ah. Masuk ah, masuk ah. Oi. Masuk masuk aku mati. Fazil dalam buka mereka ni tadi. Fazil dalam buka fight dengan ni. Aduh. Gampang dua kali Fazil nak bagi aku mati. Chicken father ni. Apa lagi ya? Oh ni. Ah, main apa? Turbo. Ame. Normal. Normal. Ring ah. Kamu main apa? Eh, arm dah dah setiap. Wah. Apa sayang prank ni? Tak kenal. Eh, aku main ni assassin. Am boleh main ke? Pernah main ke? Dulu, dulu dan sekarang lain.
Dulu dan sekarang lain. Ha. Ha. Tu apa sih? Pergi report. Pergi report ni. Dia ingat apa? Mr. Ho tu dah kaya bapak lah. Sekejap.